Nama saya Amir Syariza. Nama saya Munir. Nama saya Wenhan. Nama saya Ahmad Syahirul. Saya Madi. Nama saya Nabil Zaki. Kami pelajar Multimedia University MMU akan menerangkan tentang faktor kegemilangan dan kejatuhan tamadun Islam pada zaman Khulafa' Ar-Rashidin, Umayyah dan Abbasiyah. Islam telah melahirkan antara tamadun manusia yang terunggul di dunia. Pembangunan ilmu dalam dunia Islam telah diakui sebagai pemangkin kepada zaman pembaharan atau lebih dikenali sebagai Renaissance di Eropah, yang melahirkan satu tamadun yang gemilang di sana. Said Qutb berpendapat bahawa tamadun Islam ialah segala bentuk kemajuan yang dihasilkan oleh sekumpulan masyarakat seperti sistem sosial, pemerintah, politik, ekonomi dan keberadaan yang berteraskan syariat Allah Subhanahu Wa Taala serta bercirikan nilai-nilai moral Islam. Terdapat beberapa bandar dan kerajaan yang menyumbang kepada zaman kegemilangan tamadun Islam. Khulafa' Ar-Rashidin bererti wakil-wakil atau khalifah-khalifah yang benar atau lurus. Mereka waris kewafatan baginda Muhammad SAW. Kerajaan Bani Umayyah pula diasaskan oleh Muawiyah bin Abu Sufyan selepas kejatuhan kerajaan Khulafa' Ar-Rashidin dan berkuasa dari 661 Masihi sehingga tahun 750 Masihi. Kerajaan Bani Abbasiyah yang berkembang selama dua kurun tetapi secara perlahan-lahan mengalami zaman kejatuhan selepas kebangkitan tentera berbangsa Turki yang mereka cipta dan akhirnya berakhir pada tahun 1258 selepas Hulagu Khan, iaitu seorang panglima tentera Mughal, menghancurkan Baghdad. Era Khulafa' Ar-Rashidin bermula pada 632 Masihi, iaitu bermula selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu selepas zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari 610 hingga 632 Masihi. Apa itu khalifah? Khalifah ialah pengganti kata jamak ialah khulafah, yang menjalankan tanggungjawab pemerintahan dan pentadbiran kerajaan selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tugas-tugas khalifah adalah untuk memelihara kemuliaan agama Islam, melaksanakan hukuman syariah, menjaga kebajikan rakyat, memelihara perpaduan ummah dan yang terakhir membangunkan ekonomi. Khulafa' Ar-Rashidin terdiri daripada empat sahabat, iaitu Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, Khalifah Umar Al-Khattab, Khalifah Uthman bin Affan dan Khalifah Ali bin Abi Talib. Kegemilangan zaman Khulafa' Ar-Rashidin terdiri kepada benua Arab dibebaskan seperti Mesir, Syria, Afrika Utara, Jerusalem, Iraq, Khurasan dan Armenia. Yang kedua, Empire Parsi runtuh. Ketiga, pembangunan Umar. Kelima, kalender Hijrah. Keempat, pembukuan Al-Quran. Dan yang terakhir, penyempurnaan Baitul Mal. Kejatuhan zaman Khulafa' Ar-Rashidin iaitu kegiatan ilmu merosot, penyelewengan dan keruntuhan akhlak, kurang sumber ekonomi, ancaman luar. Khalifah Hasan dibaiatkan selepas Khalifah Ali dibunuh. Keadaan politik yang tidak stabil menyebabkan Muawiyah diangkat khalifah selepas Hasan memberi baiat kepada Muawiyah. Dan disitulah bermula zaman Khulafa' Umayyah. Antara faktor kegemilangan pada zaman Umayyah adalah semangat jihad yang tinggi. Di sini kita boleh melihat rakyat bersungguh-sungguh membuktikan Islam sebagai penyelamat, di mana mendorong mereka untuk berjihad serta mendalami ilmu pengetahuan dan berbagai jenis kemahiran. Selain itu, mereka juga mempunyai kekuatan tentera Umayyah yang semangat untuk mempertahankan negara. Penyebaran dakwah Islam amatlah kuat dalam penjuang mereka sehingga dapat meluaskan Islam ke India, Afrika Utara dan lain-lain. Bukan sahaja kekuatan tentera Umayyah, malah kecekapan dan kebijaksanaan Khalifah yang dapat melumpaskan semua pemberontak kerana mereka bercita-cita tinggi untuk meluaskan Islam ke seluruh dunia. Seterusnya, zaman itu mempunyai ilmu pengetahuan di mana banyak pusat pengajian ditubuhkan serta muncul para cendekiawan dan ekoran dari sikap yang ditanam dari terhadap rakyat, iaitu membudayakan ilmu dalam kehidupan.
Kejatuhan Bani Umayyah telah berlaku disebabkan oleh beberapa faktor. Antara faktor yang menjadi punca kepada kejatuhan Bani Umayyah adalah disebabkan sistem pergantian khalifah yang mengikut keturunan. Ia telah menimbul persaingan dan anggota keluarga Umayyah kerana mereka ingin menjadi pemegang jawatan khalifah. Selain itu, faktor yang kedua bagi kejatuhan Bani Umayyah adalah kerana berlakunya pertentangan etnik antara suku kaum Arab Utara dan Selatan. Oleh sebab itu, ia telah menyebabkan kerajaan Bani Umayyah sukar untuk bersatu. Faktor yang seterusnya adalah kerana kelemahan pemerintah yang disebabkan oleh sikap hidup yang bermewah dan kurang memberi perhatian terhadap perkembangan agama. Faktor yang keempat adalah disebabkan pertentangan daripada golongan Syiah dan Khawarij yang tidak bersetuju dengan penubuhan kerajaan Umayyah. Faktor yang terakhir yang menyebabkan kejatuhan Bani Umayyah adalah disebabkan oleh kemunculan gerakan penentangan daripada keturunan Al-Abbas bin Abdul Muttalib yang mendapatkan sokongan Bani Hashim dan kaum Mawali yang tidak berpuas hati dengan pemerintah kerajaan Bani Umayyah. Kegemilangan Kerajaan Abbasiyah. Terdapat beberapa faktor kegemilangan Kerajaan Abbasiyah dan antara faktor tersebut ialah mewujudkan dan mengamalkan sistem pentadbiran, kestabilan ekonomi dan sistem pertahanan yang kukuh. Dari aspek pentadbiran, kerajaan ini mengamalkan sistem pentadbiran berpusat yang sistematik dan mantap yang diketuai oleh seorang khalifah. Bidang kuasa jabatan-jabatan dinilai dari masa ke semasa, mewujudkan jabatan-jabatan baru untuk melicinkan lagu pentadbiran negara. Dari aspek ekonomi, memberi tumpuan kepada tiga sektor utama iaitu sektor pertanian, sektor perindustrian dan sektor perdagangan. Banyak usaha-usaha untuk memajukan sektor ini dilakukan agar ia tetap memberi hasil kepada negara dan rakyat. Infrastruktur fizikal dan intelektual diberi kepada rakyat seperti hospital, sekolah, perpustakaan dan pusat perniagaan dan lain-lain. Akhirnya, dari aspek pertahanan, perubahan drastik dilakukan dengan memberi peluang kepada orang bukan Arab menyertai pasukan ketenteraan untuk membina interaksi antara pelbagai kaum. Dasar pertahanan diubah daripada hanya memberi tumpuan kepada perluasan kuasa pada aktiviti membendung pemberontakan dari dalam. Kemaksudan Kerajaan Abbasiyah. Yang first point is kelemahan pemerintah. Dia tidak melakukan sebarang pembaharuan dan hanya pegawai-pegawai Turki yang mentadbir negara. So yang kedua, perpecahan wilayah iaitu hanya berbangsa Turki dan Parsi saja yang pegang jawatan. Okay, yang ketiga, perebutan kuasa oleh putera-putera Al-Mutawakil yang mengakibatkan kelemahan pentadbiran. Yang keempat, kegawatan ekonomi menyebabkan kerusuhan dan pemberontakan mengganggu ekonomi Kerajaan Abbasiyah. Yang kelima, serangan daripada luar oleh tentera-tentera Mongol.